Alright, kali ni kita nak tanya nak tahu pasal Shiroto pula sebab Shiroto dah membantu YYC punya isu kesihatan. Boleh tak cerita sikit pasal tu? Boleh. Okay. So, sebelum ni saya ada sinus resdung lebih lebih daripada 10 tahun. Wah. Okay. So, lama. Setiap kali resdung tu attack kan, saya seorang hairstylist. So, bila saya serving the customer, so bila sinus kan, dia sangat susah. Dia kan air keluar lepas tu. Kacau lah dia nak kerja. Kacau kan. So, masa tu saya asyik guna itu nasal spray, makan ubat. Tapi bukan setiap kali pun berkesan. Sampai one day saya try Shiroto kan. Lepas satu bulan, resdung saya hilang. Sampai sekarang. Dah 2 tahun lebih tau. Oh, you ambil berapa sachet per day untuk sinus ni? 2 sachet. 2 sachet. Banyak one morning, one. I terus ambil 2 sachet. Per day. Yes. Oh, okay, okay. See, Shiroto is good for immunity and also for sinus. Yes, definitely. Okay, thank you very much. Thank you. Bye-bye.